Polis sudah membuka kertas siasatan berhubung kes kenyataan Menteri Kewangan Lim Guan Eng yang didakwa berunsur hasutan mengenai kerjasama UMNO dengan PAS. Siasatan sudah bermula sejak minggu lalu sebaik sahaja pihak polis menerima laporan pertama kes itu di bawah Seksyen 505-C Kanun Keseksaan. Antara lain, seksyen itu merujuk kepada kenyataan yang mendatangkan khianat awam dengan niat hendak mengapikan atau mungkin mengapikan mana-mana golongan atau kaum melakukan sesuatu kesalahan terhadap mana-mana golongan atau kaum lain. Kita pun dah buka kertas siasatan berhubung ke ini. Jadi statement-statement yang perlu kita akan ambil untuk mengungkapkan kertas siasatan dan mata terdekat untuk kita majukan kepada pihak DPP. Adakah ada panggil yang buat untuk beri kerjasama? Kita akan panggil bila tiba masanya lah. Buat masa ini saya dimaklumkan belum diambil statement lagi, tapi kalau sekiranya apa ni perlu, pegawai penyiasat akan apa ni mengambil statement. Setakat ini polis sudah menerima sebanyak 58 laporan polis dan pihaknya menjangkakan jumlahnya akan meningkat. Dalam pada itu, Muhammad Fuzi menolak dakwaan sesetengah pihak bahawa pihak polis lambat mengambil tindakan berhubung perkara itu. Katanya dakwaan itu tidak tepat kerana kertas siasatan dibuka sebaik polis menerima laporan. Beliau berkata demikian selepas majlis penyampaian pingat jasa pahlawan negara PJPN kepada 335 pegawai dan anggota polis kontingen Pulau Pinang di Ibu Pejabat Polis Daerah Seberang Perai Selatan di Nibong Tebal. Baru-baru ini, sebuah portal memetik kenyataan Setiausaha Agong DAP itu yang menyifatkan kerjasama UMNO dan PAS sebagai satu pengisytiharan perang terhadap masyarakat bukan Melayu.